Belum ada sebarang cakapan dibuat dalam siasatan kes kematian kanak-kanak autisma Zion Ryan Abdul Matin. Malaysia kecewa dengan tindakan mereka syarikat yang menggunakan kuasa veto untuk menggagalkan usaha mencari jalan penyelesaian di Palestin. Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan memberi jaminan bekalan bawang tidak akan terjejas susulan kerajaan India mengeluarkan larangan ekspor bawang bermula Jumaat. Laporan penuh di saluran 501 dan astro.awani.com.